Okay guys, morning. Apa khabar semua? Okay, ini adalah satu lagi video yang bawa kita ke masa silam eh. Oh, another video to bring us back to memory lane. This is Dewan Hang Tuah. If you remember, this was the old library, Melaka Library. Ini dulu adalah perpustakaan Melaka eh. Okay, at the back here or at the side here is actually Cathay Bridge. Ini Jambatan Hang Tuah. And then that is Jalan Kubu. Itu adalah Jalan Kubu ya. So let's take a walk. Kita jalan dari sini eh. Okay, Dewan Hang Tuah. Kita jalan. Let's take a walk here. This is the old Jalan Hang Tuah. Okay, siapa boleh ingat? Can you remember all the shops here? Okay, the first shop. Oh, this dentist has been here for some time. Saya tak pernah datang klinik gigi ni. Tapi kalau siapa yang pernah datang, ingatlah. 7-Eleven ni dulu dia ada nasi ayam. Siapa ingat? Nasi ayam ABC. This used to be ABC Chicken Rice. Okay, chicken rice shop run by a Chinese lady, but most of the customers were Malays. Yeah, those were the good old days when Malaysia was still harmonious and peaceful. No racial disharmony. Yeah. Okay, this shop I can't remember. Saya tak boleh ingat, tapi nampak macam kedai lama jugalah. Okay, kita jalan ke bawah eh. We are taking walk down there. Just to get your bearings, that is used to be the old immigration office where you make passport, make IC, semua. Okay, so let's take a walk. Kita jalan eh. Okay, ni adalah kedai-kedai lama. Ada saya pun dah lupa dah. Some of the shops I have also forgotten. Okay, this mamak. Mamak yang ni dulunya dari Southern Hospital. Kalau ingat kita masuk lorong selepas Southern Hospital di belakang longkang tu. Nama dia Daud. Okay, this used to be a very famous mamak in Melaka in the 90s. It used to be called Daud. Located just behind Southern Hospital. If you remember Southern Hospital, there was a big drain. You have to cross that big drain before you reach the Mama, very famous hangout place in the 90s. Okay, these are some of the shops, many of which I can't remember as well. Okay, the shops here, and then that is the used to be all the state government office. Ini adalah dulu pejabat kerajaan negeri ya. Sekarang semua dah pindah ke Acro dah. Dulu masa kecicik, mak bawa untuk buat IC, buat pasport, nak minta apa-apalah dari pejabat kerajaan eh. Okay, banyak kedai dah tutup dah sebelah sini. Many shops have closed. Okay, the back is the bus stand eh. Belakang sana bus stand. Bus stand kita dah buat video. Go check out our video on the bus stand. Melaka bus stand. This is Ocean eh. Ocean at the side here. We will come to Ocean later after this. But now we just want to walk around. Do check out our Ocean video as well. Okay, these are all the old shops. Some of the shops are new. Ada kedai-kedai yang Perniagaan Aziz adalah kedai lama eh. Perniagaan Aziz. Itu saya ingat. Yang lain semua dah lupa dah. Okay, ini adalah shopping yang kita cakap hari tu dalam video bus stand di belakang. Masuk depan boleh keluar belakang. Belakang dia adalah
menghadap bus stand bus stand, iaitu boleh ke, pergi ke bus stand, the store semua boleh. So this used to be the old, the last was Great Wall I think. Before Great Wall was Melaka Shopping Center or something like that. So siapa ingat, bagi komen kat bawah. And this I think all the time was MCA office. Ini adalah pejabat MCA. Okay, all the shops here saya tak ingat lah. Hanya satu yang saya ingat. Kedai-kedai sini semua saya dah lupa, kecuali satu, iaitu kedai Yunus. Entah ada ke tidak lagi. Eh, ada, ada. Okay, there's this shop called Yunus. He used to sell jeans. It's still around, boy. Look, can you see? Boutique Yunus, Yunus store. Masih ada, masih ada. Kedai Yunus masih ada. Okay, kalau ingat dulu kat sini, if you remember those days down here, lots of cobbler, ada banyak orang, apa ni, baiki kasut, jual barang-barang dulu kat sini kan. Sebelah depan lah. Ingat lagi tak? Banyak dah lupa dah. Okay, kalau kita jalan ke bawah adalah apa ni, Bank Rakyat. Bank Rakyat sini, CIMB kat depan, Maybank kat depan. So sana tak ada banyak, not much historical value lah. So we walk down here. Sana tak banyak apa ni, sejarah. So ini adalah jalan kilang di mana bas akan keluar. Kalau ingat, bas boleh keluar sini, bas boleh keluar belakang. Ada dua tempat kan. Ini adalah Geraha Maju. This is where we used to pay our water bill not too long ago. Maybe about 20 years ago, before they moved. About maybe 5-6 years, 7 years ago. Okay, so where is this? This is the road that you can lead to parking for the store. Oh yo, wind is very strong. It's blowing off my camera from the gimbal. Okay, this is the old bus stand. So you can go in to park your car. Limited parking spaces, if you remember. So I bring you walk around. Saya bawa Okay, ini dulu adalah kedai Magnum. Sekarang dah jadi hitam dah. Tukang jahit Alice. Ini kedai lama kedai lama. Tukang jahit Alice. Kedai motor pun agak lama tau. Motorbike shop also has been quite old. Lepas tu ada apa lagi? Kedai gelas. I just want to show you the Photoshop. This Photoshop is fairly new, but the one at the corner is the oldest. Okay, this is the Photoshop that I want to show you. Ini adalah kedai yang saya nak tunjuk. Kedai gambar, di mana masa kecil-kecil nak ambil gambar semua datang kat kedai ni. Ingat tak? Saya dah lupa apa nama kedai dia. Nama kedai dah tukar dah. Ini Digital Photo Nice Print dah tukar dah. Dulu nama dia lain. Last time the name was different. Last time the name was different. I don't know whether, I can't remember the name lah. Whoever can remember the name, please tell me. Siapa yang boleh ingat nama, sila bagi tahu. Okay, so that is, sana adalah Swiss Garden, the shore. Itu pun dah nyawa ikan dah.
Okay, so this is the bus stand. Ini adalah bus stand. Bus stand. So sekarang dah jadi kedai bandel. Now it has turned into a bundle shop. This is part of the bus station. Eh? And then that is Ocean. That is the old express bus station. We will take a walk there later. So check out the video. I will put all these videos into a playlist called what should we call it? The playlist. Melaka Memory Lane or something like that lah. So you go check it out. So ini adalah bus stand lama eh. This is the old bus stand. So I just stand here and give you a 360 look. This is the bus stand. On the right, this is how it looks like. Okay, you can see the building far right. There is the Sin Heng Chan feed mill. Okay, itu adalah Sin Heng Chan lama. So this is the bus stand. We will go to the Ocean and the Express bus station after this. So check out our video. Until I see you again, don't forget to like, share and subscribe. Kita jumpa lagi eh. Saya akan kita dah buat video bus stand eh. Pergi tengok video bus stand. And then lepas ni kita nak pergi ke the store. The store pula Ocean. Lepas tu kita nak pergi ke station bus express lah. Yang okay guys, itu adalah bus stand, ini adalah Ocean dan ini adalah kedai-kedai kasut eh. Saya nak tunjukkan kedai-kedai yang masih ada lagi. Banyak kedai lama eh, many old shops ni, kedai permata, kedai batu-batu perhiasan, batu zamrud, cincin, aksesori. Okey. Boleh nampak ada kedai kosong. Kedai jual songkok kat depan. Restoran Teja masih ada tu. Hui. Dah lama dah restoran Teja ni. Teja. Nampak tak? Restoran Teja. Ini yang ni. Ah. Nampak nama restoran Teja. Lepas tu dapur manja. Dapur manja barulah. Ah, syarikat Bellville pun agaknya lama juga. Ah. Bellville. Okey. Klinik Nik Zaleha ada lagi. Okay, this clinic is still here. Klinik Nik and Zaleha. Lepas tu, kedai kain. Lepas tu, kedai apa lagi? Oh, banyak kedai dah tutup. Okay. Itu sajalah. Pejabat The Star masih ada kat sini. The Star is still here. Never move. The Star is still here upstairs. Dekat tingkat atas ni The Star. Lepas tu Dewa Hang Tuah lah. Kita mula Dewa Hang Tuah, kita akhir Dewa Hang Tuah. Okay, we started at Dewa Hang Tuah. Now we are back at Dewa Hang Tuah. So guys, don't forget to check out all our video in the playlist called Melaka Memory Lane eh? Memory Lane Melaka. So there is the Cathay Bridge. This is Kubu. See you again. Bye bye. Don't forget to like, share and subscribe.